katakan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Kota Raja. Selanjutnya saya jumpa Yang Berhormat Fasih Mas. Kemudian yang terakhir diikuti oleh Yang Berhormat Papar. Sila Fasih Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya menjunjung kasih di atas titah diraja yang telah disampaikan oleh kebawah duli yang maha mulia. Sri Paduka Baginda Ketua Agong Sultan Abdullah Ya'aruddin Mustafa Billah Shah. Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Musta'an Billah Yang pada hemat saya telah merangkumi setiap aspek topik perbincangan Di kalangan rakyat jelata pada masa kini Menyambut titah baginda, saya mulakan dengan dua rangkap pantung Dahan yang patah kita betulkan Daun selasih di tengah anjung Raja bertitah kita bahaskan Menjunjung kasih tiada penghujung Menyapu ranting di tengah laman Daun sehelai hanyut dipaya Raja prihatin kerajaan budiman Inilah nilai kerajaan keluarga Malaysia. Datuk Yang Dipertua, keabsahan kerajaan ini telah pun disahkan oleh ke bawah dulu Yang Maha Mulia Dipertua Agong, Seri Paduka Baginda Dipertua Agong di dalam ucapan titah baginda dan tidak ada lagi pertikaian terhadap keabsahan kerajaan ini. Dan kita menyambut baik memorandum persefahaman transformasi dan kestabilan politik yang telah pun ditandatangani semalam bersama dengan pimpinan Perkataan harapan pembangkang dan apa yang penting untuk kita nyatakan bahawa apa yang telah ditawarkan dan ditangis semalam ini tidak lain dan tidak bukan hanyalah penerusan kepada agenda yang telah dimulakan oleh Bapak paguh sebelum daripada ini sebenarnya ia tidak ada uh, tidak ada apa-apa yang baru melainkan agenda yang sama sebab itulah kerajaan yang ada pada hari ini hanyalah meneruskan apa yang telah diletakkan dasarnya oleh kerajaan Perikatan Nasional sebelum daripada ini. Kalaulah ini dinamakan sebelum ini dikatakan kerajaan yang gagal, maka sudah tentu yang Muhammad Pagoh tidak akan dilantik sebagai pengurusi majlis pemilihan negara sebagaimana diumumkan oleh Yang Mohd Muhammad Perdana Menteri. Justru, Datuk yang dipertua, kita ingin menyatakan bahawa dasar ini akan terus berjalan. Dan titah baginda meminta supaya ahli-ahli parlimen mengendepikan politikin melampau, memantau kejayaan program keja ke ke kerajaan. Beberapa fakta yang tidak dapat dinafikan oleh semua dari sudut ekonomi negara. Belanjawan 2021 adalah belanjawan terbesar bernilai hampir 332.5 bilion ringgit Malaysia dan ia telah menyumbang kepada hasil KDNK yang meningkat sebanyak 16.1%. Di samping itu pelaburan langsung asing atau foreign direct investment FDI telah meningkat secara drastik pada separuh tahun pertama 2021 dengan rekod pelaburan sebanyak 107%. 1.5 ringgit, bilion ringgit Malaysia. Dari sudut FDI, peningkatan sebanyak 220% telah pun dilihat pada separuh tahun pertama 2021. Perkara ini perlu dibanggakan bukan sekadar dari sudut pelaburan, tetapi dari sudut rakyat juga menikmati kesan baik iaitu anggaran 45,000 peluang pekerjaan telah pun disediakan hasil pelaburan tersebut. Namun dalam skala lebih besar, secara jujurnya, adakah perkara ini cukup untuk kerajaan memperkasa atau memberikan jump start ke atas keadaan ekonomi negara Hakikat data makroekonomi ini mungkin tidak mampu melambangkan semua keadaan sektor perniagaan dan rakyat di peringkat lapangan. Realitinya, angka kita melihat semakin naik tetapi rakyat secara realitinya di sana, peluang pekerjaan yang semakin bermasalah dan rakyat yang semakin berdepan dengan isu yang hilang pekerjaan dan isu-isu yang menghimpit kehidupan mereka. Dalam peningkatan, justru saya mencadangkan supaya Program Strategik Memperkasa Rakyat dan Ekonomi Pemerkasa, Pelan Pemulihan Negara dan Belanjawan 2022 perlu diselarikan dan disusun kembali keutamaan bagi memperkasakan kembali ekonomi Malaysia. Sebagaimana dari sudut vaksinasi, bantuan vaksinasi diberikan keutamaan kepada mereka yang berisiko tinggi. Saya suka untuk memberikan respon kepada ucapan Pak Dixon sebentar tadi yang berulang kali menyatakan bahawa Kelantan mempunyai angka vaksinasi yang rendah. Ya, kita akui di atas kertas Kelantan mungkin di antara angka yang terendah tetapi perlu untuk dinyatakan secara jujur bahawa lebih kurang 20% daripada mereka yang beralamat di Kelantan mereka sedang berada di Lembah Kelang pada hari ini. Sebab itu kalau kita tengok bagaimana angka vaksinasi di Lembah Kelang lebih 100% daripada mana datangnya lebih 100% ini daripada mereka yang beralamat di luar Lembah Kelang tetapi berada di Lembah Kelang dan di antaranya ialah rakyat Kelantan. Mengikut data pengundi, lebih kurang 20% rakyat Kelantan berada di luar daripada Kelantan. Namun itu tidak menafikan bahawa angka vaksinasi di Kelantan masih merupakan angka yang rendah. Antara fakturnya ialah permohonan Kelantan untuk mendapatkan dos vaksin tidak di tidak di layak atau tidak dipenuhi sepenuhnya oleh Kementerian Kesihatan dan Mosti sehingga September 2021 barulah kita diberikan lebihan daripada apa yang diterima oleh Lembah Kelang. Saya suka menyambut persoalan daripada Port Dickson. Kenapa Kelantan diberikan vaksin, dos vaksin ini lewat daripada negeri-negeri lain? Sedangkan inilah tempatnya berlakunya banjir yang memerlukan vaksin yang segera. Dan hari ini, Alhamdulillah kita ucapkan terima kasih. Kerajaan berikan perhatian kepada Kelantan dengan memberikan dos vaksin. Setelah angka-angka ataupun setelah lokasi-lokasi lain telah pun divaksin. Sepertinya terutama di Lembah Kelang. Begitu juga dengan apa yang telah disebut oleh Kota Raja sebentar tadi. Saya asyik mendengar ucapan Kota Raja tadi. Kalau saya tak melihat Mas uh, topeng... mukanya berwarna oren, saya sangka Kota Raja masih berada bersama-sama saya dalam parti yang sama. Tetapi suka untuk saya ingatkan, kalau sebut soal Mercedes pun, bukan setakat Kelantan beli Mercedes, Pulau Pinang pun beli juga Mercedes. Saya bukan nak menghalalkan apa di Mercedes atau tidak, tetapi dalam kita menyindir itu, janganlah ter terpercik terpukul -ter -ter air di dulang, terpercik di muka sendiri. Datuk Yang Dipertua Antara bantuan yang perlu diambil cakna oleh kerajaan juga adalah jenis bantuan yang diberikan perlulah lebih utama mampu menggalakkan perbelanjaan dalam aktiviti masyarakat. Perkara ini penting agar bantuan yang diberikan oleh kerajaan dapat terus digunakan untuk produktiviti negara melalui perbelanjaan rakyat dan sektor perniagaan. Keutamaan negara kini adalah untuk memastikan lebih banyak berlaku perbelanjaan. Oleh itu, saya percaya Kerajaan perlu membuka ruang seluas-luasnya, konsultansi bersama pengapakan akademik dan profesional. Usaha membantu negara adalah usaha bersama. Dan saya percaya ramai pakar akademik di luar sana yang mampu mengembelin tenaga memberikan konsultansi mereka terhadap keadaan ekonomi negara. Krisis COVID-19 jelas memberikan pandangan baru bahawa struktur ekonomi negara dan kelompoman yang ada dalam mentadbir negara. Ada syarikat terpaksa tutup, rakyat terpaksa menarana, berana, ada juga yang masih masih ada juga yang masih bergantung sepenuhnya dengan keadaan, dengan bantuan daripada kerajaan yang tidak cukup-cukup. Struktur ekonomi ini memerlukan pengkajian semula dan saya percaya ada polisi ekonomi negara yang memerlukan pengubahsuaian akibat daripada COVID-19. Terutama sektor perbankan yang masih menjana keuntungan berbilion ringgit mungkin memerlukan kepada windfall tax ketika berlakunya krisis seperti ini. Datuk yang Di-Pertua saya juga ingin merakamkan tahniah kepada seluruh uh, frontliner menyambung ucapan titah Seri Paduka Banding Tuan Agong yang menzahirkan ucapan yang tidak terhingga penghargaan yang tidak terhingga kepada semua petugas barisan hadapan yang telah berkhidmat dengan penuh dedikasi sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Kerajaan telah melanjakan 862.47 juta ringgit Malaysia bagi elaun khas barisan hadapan yang telah disalurkan kepada doktor jurawat dan kaki tangan perubatan setakat 23 Julai 2021. Elaun khas ini juga dipanjangkan kepada anggota tentera, polis, kastam, imigresen, bomba anggota pertahanan awam serta anggota Jabatan Sukarela Negara uh, Rela yang terbabit secara langsung dalam melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Termasuk di antara peran lainnya yang membantu rakyat ini ialah JNGO, ngo dan juga sayap-sayap parti yang ada. Contohnya Jabatan Amal Malaysia. Saya bangun di sini untuk merakamkan tahniah khusus kepada Jabatan Amal Malaysia yang telah mempamerkan khidmat cemerlang sehingga hari ini terlibat di dalam pengurusan jenazah yang mati akibat wabak COVID-19 dan di di di, di, di jerai baru-baru ini terlibat membantu sepenuhnya pada hari yang kedua berlaku tragedi kepala air Jabatan Amal Malaysia telah turun untuk membantu mangsa dan mereka ini sanggup naik ke atas bukit bawa uh, paip yang berukuran besar naik ke atas bukit solat di atas batu walaupun ramai yang menyindir tapi itulah tempat yang satu satunya boleh solat pada masa itu saya kira mereka ini perlu untuk diberikan penghargaan yang sewajarnya oleh pihak kerajaan datuk yang dipertua banyak kena potong seterusnya datuk yang dipertua saya juga ingin menyentuh berkenaan dengan beberapa aspek atau beberapa bidang kementerian yang lain antara antara lainnya ialah soal capaian internet di soal capaian internet di Kelantan. Dato' ini pertua, zaman PDPR ini menyaksikan bagaimana kita terlampau ke belakang dari sudut capaian internet. Rakyat saya di Pasir Mas dan juga di Kelantan, ada yang terpaksa berada di luar daripada rumah, berada di atas kubu. Dato' ini pertua, di Pasir Mas ini ada yang pelajar-pelajar yang keluar dari rumah tengah malam untuk nak dapatkan capaian internet. Saya ingin bertanya kepada Menteri KKM orang baru, orang Kelantan juga, saya harap supaya tumpuan sepenuhnya dapat diberikan kepada Kelantan dalam isu capaian internet ini. Kerana saya dimaklumkan bahawa semenjak daripada jendela program jendela telah pun diumumkan pembinaan 77 menara baru. Ini uh, sasaran jendela, tapi difahamkan telah disiapkan sebanyak 23 menara sahaja. 54 menara masih menunggu tawaran tender oleh SKMM apa masalahnya? Apa isunya? Menurut maklumat, tender ini juga lambat sejak tahun lalu lagi. Tahun lepas, tahun 2019, 2020 lagi. Tetapi masih belum lagi di-award, masih belum lagi dianugerahkan. Kenapa? Apakah masalahnya yang, perlu, yang berlaku di dalam SKMM sehingga tidak dapat untuk nak melaksanakan program jendela ini sebagaimana yang telah ditawarkan. Begitu juga sasaran jendela. Kelantan, sasaran fasa jatuh 2020-2022. Liputan sebanyak 83% premis atau 7.5 juta. Liputan 4G sebanyak 99.9% dan purata kelajuan internet serta perancangan 5G bermula 2022. Tetapi, realiti yang berlaku sehingga ke hari ini, gerak kerja itu masih lagi perlahan. Saya ingin menyatakan kepada Menteri SKMM, Menteri yang terlibat daripada Ya Muhammad, daripada Ketereh, cabarannya ialah sebagai anak Kelantan. Mari kita pastikan bahawa Kelantan dalam masa setahun yang akan datang ini akan mendapat perkhidmatan internet yang sesuai dan memberikan khidmat yang terbaik kepada anak Kelantan. Alhamdulillah, saya kira saya terima kasih sebagai wakil daripada Kelantan, saya terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang telah melantik lima menteri penuh daripada anak Kelantan. Tetapi ia tidak akan berguna kalau sekiranya kita tidak dapat memanfaatkan peluang ini dengan sebaik mungkin untuk menaik taraf perkhidmatan internet di Kelantan yang sehingga hari ini sehingga hari ini Datuk ini Pertua usahlah bercakap soal soal fiber optik dan sebagainya untuk line 3G pun masih lagi tersekat-sekat Datuk ini Pertua kemudian yang berikutnya saya ingin bertanya berhubung dengan isu kenaikan harga ayam isu kenaikan harga ayam ini isu rakyat pada hari ini yang di Petua Agong menyatakan bahawa ahli parlimen perlu pantau program kerajaan hari ini ayam semakin mahal Bukan setakat ayam mahal, harga binaan pun mahal, harga barang keperluan pun mahal. Mana nak letakkan muka kita nak berdepan dengan rakyat? Kita bercakap soal kebajikan rakyat. Mana puncanya harga ayam ni menjadi mahal? Mana puncanya? Hmm. Datuk ini Petua hari ni orang kerja tak ada, duit tak ada, tapi nak beli ayam pun bermasalah. Jadi di mana puncanya? Bila kita tanya kepada pihak yang berkenaan, mereka menuding jari. Penternak ayam, penjual ayam, mereka tuding jari pun ayam. Pemborong ayam tuding jari kepada penjual, penternak dan sebagainya. Penternak tuding jari kepada pengeluar dedak dan sebagainya. Maka jadilah kita cerita bangang oh bangang. Betul. Datuk Inti Betul. Jadi oleh demikian, saya mahu supaya kementerian berkenaan, sama ada pertanian, MITI atau kementerian mana-mana berkenaan, mereka perlu jelaskan dalam Dewan Yang Mulia ini, apa yang menyebabkan kenaikan kos barangan yang melampau pada hari ini. Perlu untuk kita nyatakan bahawa, kalaulah di sana adanya isu-isu yang melibatkan kartel, kita dimaklumkan ada. Allah alam, perlu penjelasan. Kalau ada isu melibatkan kartel berkenaan dengan dedak dan sebagainya, ini masanya untuk kita hapuskan segala kartel-kartel yang ada ini dan kita pastikan bahawa rakyat boleh memiliki harga barangan ini yang sesuai dengan dengan mereka. Saya ucapkan berkenaan dengan penggunaan kawasan saya di Pasir Mas, saya ucapkan terima kasih kepada Menteri KASA uh, di atas progres pembinaan uh, projek di kampung pohon celagi di Pasir Mas satu progresnya cukup pantas tanah runtuh berlaku bulan Februari dan bulan Ogos semua rumah-rumah atau semua pemilik kepada kediaman 22 pemilik dalam ini mereka telah mendapat pampasan Daripada pihak kerajaan negeri Hasil daripada bantuan daripada Kerajaan pusat, ini satu progres yang cukup pantas Tetapi dalam masa yang sama Suka untuk saya ingatkan bahawa Gerak kerja ini perlu untuk terus berjalan Dan dalam masa yang sama, Pasir Mas ini Berada di antara dua sungai Yaitu Sungai Kelantan dan Sungai Golok Di tengah-tengahnya itulah Pasir Mas Sungai Golok ini, Jatuh Iri Pertua Dalam masa dua bulan sahaja lagi Pada adat katanya, akan melimpahkan Airnya dan akan Menenggelami sebahagian daripada rakyat saya di Pasir Mas. Justru kita ingin bertanya bagaimana progres pembinaan tebatan banjir di Pasir Mas. Kepada Kementerian Luar Bandar saya ingin tanya berapakah peruntukan yang telah diberikan kepada kawasan saya di Pasir Mas setakat kerajaan perikatan nasional yang ditubuhkan. Kepada Menteri Agama apa status RU355? Apa rundingan kerajaan dengan negeri-negeri untuk pembukaan masjid? Panggung dah dibuka. Ya, masjid ini berada di bawah kuasa negeri-negeri. Kita tahu. Tetapi Kerajaan pusat juga harus berperanan untuk berunding dengan kerajaan negeri supaya tidak menjadi suatu uh, isu yang ketinggalan jauh. Satu negeri dah buka ikut kapasiti masjid sebagai contoh. Ada negeri membenarkan hanya beberapa orang sahaja. Satu yang jauh sedangkan dari sudut geografi hanya bersebelahan. Kerajaan negeri saya kira uh, kerajaan pusat menterinya ada boleh berunding dengan negeri-negeri yang ada untuk kita bincang tentang isu bukan masjid. Masa... Apa status siasatan terhadap tabung haji? Menteri Undang-Undang kita nak tahu apa status siasatan kes adib Kementerian kepada itu isyik kematian anggota bambu Allah Yarham Adib Kementerian Belia dan Sukan Saya ingin tanya apa uh, status permohonan saya untuk menaik taraf Ministerium Pasir Mas Yang telah diluluskan oleh bekas Menteri Belia dan Sukan yang lepas Apakah kerajaan bagi memastikan insiden kehilangan pinggan emas Yang Syahidan Zulkifli bau-bau ini tidak berulang Saya ucap tahniah kepada atlet Olimpik dan Paralimpik yang telah berjaya menggondol pingat mereka di sukan di uh, acara masing-masing. Tetapi kadang-kadang ada yang telah kita berjaya tetapi terlepas bagaimana isu yang berlaku pada Syahid dan Zulkifli baru-baru ini. Baik, Menteri baik. Luas. YB, uh, masih, masih ada masa dah habis minta uh, tamatkan YB. Sila. Uh, baik, on kamu. Baik, sila. Ini sikit lagi. Baik. Baik. Uh, kepada Menteri Pendidikan, saya ingin tanya apakah meminta kaji semula polisi menteri berkepulauan murid berkeperluan khas yang terpaksa hadir secara fizikal yang ini boleh menyebabkan menularnya lagi Covid-19 dan kepada menteri pengangkutan apa status isu pemandu mabuk yang semakin menjadi-jadi pada hari ini sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Mas.